Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kali ini kami dapat balik kampung. Dah boleh rentas negeri. Jom kita balik kampung tengok orang tua. Tengok mak ayah kat kampung. Luffy. Luffy. Sini dek. Ini perjalanan kami dari Selangor ke Kelantan. Jumpa nanti wahai bunga-bunga kesayangan Umi. Korang nanti pandai bawa diri tau. Kita jumpa nanti. Umi nak balik jumpa mak ayah sekejap. Jom. Kita mulakan dengan doa ya perjalanan kita. Semoga selamat sampai. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Alhamdulillah, kita dah sampai daerah Kelantan, negeri Kelantan. Sekarang ni kami ke Gua Musang berhenti buang air. Berhenti berehat sekejap sebelum meneruskan lagi perjalanan sampai ke kediaman keluarga kami di Kuala Kerai. Okey. Siam baby Luffy ha. Baby Luffy pertama kali jalan jauh ya. Ha? Nak jumpa Atok? Nak jumpa Tok Abah, Tok Mai ya? Pertama kali dia berjalan jauh. Alhamdulillah lah. Makan sikit-sikit tu biasa. Okay, jom kita teruskan lagi perjalanan. Dah sampai Gua Musang. Baby Luffy nak tidur ke tu? Ha? Kakak Mina? Tepuk-tepuk baby Luffy nak tidur ke? Wah, pandang baby. Pandang kakak Mina ngasuh eh?